Hai, saya Mr. Ku. Hari ini saya nak cerita kenapa kerusi anda ada suara masa duduk. Banyak macam ni punya suara kan? Okey, lain kali beri kerusi, boleh perhatian kepada kerusi punya bawah ni kenapa ada bunyi. First masa dia ada bunyi sebab gas lift dia dengan dia punya besi ni dia tak ngam. Okey. Then another thing ialah dia punya bawah ni dia punya mechanical dia nipis. Besi dengan besi dia ada geseran, so dia ada bunyi. So macam mana nak selesai? Biasa kita akan ambil WD-40 lah, minyak lah, kita spray sini, spray sini, spray sini, so dia tak ada bunyi. Tapi after mungkin 1 bulan, 2 bulan you duduk, itu minyak sudah kering, dia ada bunyi lagi. So memang tak boleh selesaikan masalah ni lah. Macam mana nak selesai masalah ni? Boleh pilih kerusi punya quality, punya mechanical lebih tebal. Macam ini kita pakai punya mechanical, walaupun dia nampak sama tapi lebih tebal, dia punya besi lebih tebal. So ada banyak plastiknya penutup dia untuk dia tak ada geseran. So pakai lama dia pun tak ada bunyi keluar. Okey, sudah dapat? Like and share. SIF, your office furniture specialist.